Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Upload semula video tadi. Okey, ada sebab ada sikit error kat situ . Okey. Macam biasa, aku ulang balik. Tarikh bagi pembayaran Air Lestari untuk bulan September akan diawalkan satu hari berbanding bulan ni bulan Ogos yang korang semua dah terima. Jadi dengan ini bermaksud kalau tarikh yang korang terima pada bulan Ogos ni ialah contohnya 10 hari bulan, maka pada bulan September nanti korang akan menerima, kemungkinan besar korang akan terima pada 9 ataupun 8 . Jadi tarikh tu akan semakin diawalkan . Sebagai contoh bagi diri aku sendiri, pada permulaan hari tu aku terima pada 18 hari bulan . Yang first batch okay. Dan sekarang ni aku dah pun menerima pada 10 hari bulan. Jadi nampak tak dekat situ . Tarikh tu semakin dipercepatkan. Ada info sahih yang mengatakan bahawa memang pada bulan September ni tarikh akan diawalkan satu hari. Okey, kenapa tarikh tu diawalkan satu hari aku pun tak pasti. Adakah kerana bulan kemerdekaan ataupun adakah kerana sambutan Hari Malaysia, yakni pada 16 bulan 9 wabah malam. But apa yang pasti, tarikh tu akan diawalkan satu hari daripada tarikh yang korang terima sekarang . Pada bulan Ogos yang itu . Jadi kalau hari tu kalau korang dapat pada 8 hari bulan, kemungkinan besar pada bulan September korang akan terima pada 7. Okey, itu saja daripada aku. Salam sejahtera, salam Air Lestari untuk semua. Korang pernah dengar tak satu kumpulan nama Lestari? Kumpulan Lestari. Apa kata korang search dekat YouTube kumpulan Lestari selepas korang menonton video ni. Dan lagi satu, aku baru ya upload video mengenai kemurungan. Tengok dekat end screen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.